بهم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وواله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, wa rizqan wasi'a, dan rezeki yang luas, wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang diterima. Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, malam ini kita sambung lagi tajuk bincang kita dalam surah Al-Mulk. Dalam ayat yang lalu kita telah bincangkan firman Allah pada ayat yang kelima, walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih. Allah berfirman, dan demi sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat itu dengan bintang-bintang. Untuk apa Allah jadikan bintang itu? Wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Di dalam ayat ini Allah menceritakan Allah jadikan bintang-bintang itu untuk merejam syaitan yang cuba naik ke langit untuk mencuri berita-berita langit. Yang satu ketika dahulu, jin syaitan ini boleh naik ke langit mendengar berita-berita langit, lalu mereka menokok tambah yang benar dengan kepalsuan, dan mereka memberitahu berita-berita ini kepada dukun-dukun, bomoh-bomoh, yang akhirnya menyebabkan kesesatan manusia. Sehinggalah Allah bangkitkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka di saat dibangkitkan baginda Rasul, maka syaitan tidak boleh lagi naik ke langit untuk mendengar berita-berita langit. Bila mereka nak masuk lapis yang pertama, rujuman lisyayatin, mereka direjam oleh malaikat-malaikat dengan bintang-bintang itu.
Maka dalam ayat ini Allah menyebutkan dua tujuan Allah cipta bintang. Satu sebagai hiasan di langit, yang kedua sebagai reda untuk syaitan itu. Sambung kita malam ini pada ayat yang ke-6. Qala Allah Ta'ala, firman Allah setelah Allah menceritakan Allah jadikan bintang sebagai rejaman kepada syaitan. Wa a'tadna lahum azabas sa'ir. Allah berfirman, dan kami sediakan bagi mereka azab yang menjulang-julang dalam neraka Allah Ta'ala. Untuk siapa azab ini? Walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Allah berfirman, walilladzina kafaru, dan bagi orang yang kufur, yang kafir, yang ingkar bi rabbihim terhadap titah perintah Tuhan mereka, suruh sembahyang tak mau, suruh sujud pada Allah disujudnya pada yang lain, masa dihabiskan bukan untuk beribadat tapi untuk berpoya-poya. Maka dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut walilladzina kafaru bi rabbihim, terhadap orang yang kufur, ingkar terhadap Tuhan mereka, azabu jahannam, disediakan untuk mereka azab jahannam. Orang Melayu pun sebut azab, orang Melayu pun sebut jahannam. Malah orang Melayu lagi dahsyat, dia ada 6 jahannam. Bukan sekadar jahanam je orang Melayu, 6 jahanam. Nak sebut bahasa Arab dekat dengan bahasa Melayu, kerana ketika berkembangnya tamadun Arab, satu ketika kita menggunakan bahasa Arab. Di Malaysia ni, tanah Melayu kita guna bahasa Arab, mengembangkan tamadun Arab. Lepas tu kita ada kalimah Arab yang masih digunakan, khazanah negara, alamat. Cakap Arab lah ke tu, alamat. Hari ni dia pakai address, dulu pakai alamat. Apa lagi? Banyak antaranya kita gunakan dalam hidup kita. Azab, nikmat, ini semuanya bahasa Arab yang kita gunakan. Wa bi'sa, dan jahanam itu bi'sa, seburuk-buruk, al-masir, tempat kembali. Jadi malam ni para jemaah yang dirahmati Allah, yang kita nak bincangkan ialah ayat ini menyebutkan disediakan azab ini bagi orang yang kafir. Maka siapakah orang yang dianggap kafir itu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kita yang belajar ilmu tauhid, kita maklum di dalam ilmu akidah, dalam ilmu tauhid, manusia ni terbahagi kepada 4 golongan manusia. Di atas dunia ni manusia terbagi pada 4 golongan di sudut akidah. Pertama, golongan mukmin hakiki. Ini mukmin yang sebenar-benar. Ini yang dipanggil dalam Al-Quran, kita baca wal asr innal insana lafi khusr, demi masa semua manusia rugi kecuali yang tak rugi orang beriman. Hari akhirat pun Allah Ta'ala sebut orang beriman ni Allah Ta'ala sebut inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Allah berfirman, ketahuilah sesungguhnya kekasih-kekasih Allah nanti hari akhirat mereka tidak akan rasa takut, tak akan rasa bimbang hari akhirat. Orang lain bimbang, orang lain takut, dia tak takut. Siapa mereka itu? Allah berfirman, alladzina amanu, mereka tu orang beriman. Oleh kerana atas dunia ni dia percaya ada Allah, ada syurga, ada neraka, dia takut, maka di akhirat besok dia tak takut kerana dia sudah buat persiapan. Ini orang beriman, golongan pertama. Golongan kedua,
dipanggil golongan fasik. Fasik Islam, orang Islam, tapi kalau suruh sembahyang, insya-Allah jomlah pergi masjid, kita berjamaah maghrib, tafaddal, dia cakap Arab tapi dia tak sembahyang. Aku bukan tak tahu wajib, aku tahu, aku malas kata. Dia tak mengingkari wajibnya, cuma dia malas. Orang begini dia anggap mukmin asi, orang beriman yang derhaka, ahli maksiat, mereka ni dipanggil fasik. Tak. Walaupun sembahyang tapi mencuri, walaupun sembahyang minum arak, ni fasik, orang fasik. Ini golongan kedua. Golongan ketiga, munafik. Ini munafik ni. Ya, saya suka pecah begini dia ni. Ini mukmin, ini orang fasik. Ini munafik, kemudian kafir. Ini di sudut akidah manusia pecah 4 golongan. Maka Allah sebut dalam ayat ini, walilladzina kafaru, maka bagi orang yang kafir itu untuk mereka azab jahannam. Lalu ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah mengkategorikan pula orang kafir ni dia ada 4 golongan pula. Ini cerita orang kafir malam ni, supaya kita mintalah Allah lindung kita, jangan kita masuk dalam kelompok orang-orang kafir. Na'udzubillah min zalik. Orang kafir ini kita baca, Allah sebut dalam Quran, orang kafir ini khalidina fiha abada, duduk neraka selama-lama tak boleh keluar. Na'udzubillah min zalik, mintalah kita jauh daripada jadi kafir. Na'udzubillah min zalik, sebab mereka ni selama-lama dalam neraka. Baik, berkata Al-Imam Al-Baghawi, kata Imam Baghawi dalam tafsirnya Ma'alimut Tanzil, kata Imam Baghawi dalam kitab Ma'alimut Tanzil, maka kekufuran ni, kafir itu, kafir ni orang yang kufur dipanggil kafir. Sifatnya kufur, kufur tu sifat dia, maka dipanggil dia kafir, pelaku sifat kufur. Dia ada 4 macam. Yang pertama dipanggil kufur, orang yang kafir ingkar. Dia ingkar. Ini kelompok pertama ni, orang yang tak percayakan Allah, orang yang mengatakan Tuhan tak ada. Tuhan ni ada ke? Kalau ada, mana dia? Hebat ke dia? Dia duduk mana Tuhan ni? Ini golongan-golongan atheist, free thinker, apalagi kita panggil orang yang tak percayakan Allah Ta'ala. Ini kelompok yang paling dahsyat dari kalangan orang kafir, dipanggil orang yang tak percaya tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab orang kafir ni sebahagiannya percaya Allah. Allah sebut dalam Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Wahai Muhammad, kalau kamu tanya orang kafir ni, siapa yang buat langit bumi, mereka akan kata Allah. Dia percaya juga ada Allah, cuma dia kata Allah ada wakil dia kat bumi. Itu yang dipanggil Tuhan di bumi, Tuhan langit, macam-macam. Na'udzubillah min zalik. Itu sebab dipanggil membanyak-banyakkan Tuhan, dipanggil syirik dia. Batu Kif ada satu, yang Batu Kif tu pula dia punya klon dia dekat India satu, kita pening banyak Tuhan. Berapa ramai dia punya berhala-berhala itu. Itu dia membanyak-banyak membilang-bilangkan Tuhan. Tak cukup sana, dia buat klon letak di rumah dia pula, tangan 8 lah, macam-macam. Ini jenis orang yang dia ada Tuhan. Dia masuk kelompok yang kedua tu nanti. Yang pertama ni kelompok paling dahsyat, orang yang langsung tak percayakan Tuhan, orang yang mengatakan alam ini jadi secara semula jadi, tak ada siapa yang buat, kita ni semuanya nature,
Tak ada, kita ni semula jadi belaka. Na'udzubillah min zalik. Ini kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua dinamakan kafir juhud. Kafir juhud ini orang kafir yang mengenal Allah pada batinnya, tetapi tidak mahu mengikrar dengan lisannya. Di hati dia, hati kecil dia, dia tahu Tuhan ada. Dia tahu. Kalau dicampak di tengah laut, Allah berfirman, kalau mereka ni lemas di tengah lautan, masa tu mereka tahu ada Allah. Terkapai-kapai tu, ingat Allah. Allah berfirman, kalau mereka sampai di pantai, mereka lupakan balik Allah. Jadi dalam hati mereka ni, Allah ni ada, tetapi mulutnya tak mahu menerima wujudnya Allah, adanya Allah. Lidahnya tak mau terima. Maka yang termasuk dalam kategori sebegini ialah iblis. Iblis tahu Allah Ta'ala wujud. Sebab itu iblis ketika diperintahkan sujud kepada Adam, apa kata iblis? Khalaqtani min nar, engkau cipta aku dari api. Maknanya iblis pun tahu Allah yang buat dia. Wa khalaqtahu min tin, engkau cipta dia dari tanah. Menunjukkan iblis tahu Allah ni wujud, tapi iblis tak mau terima. Iblis tak mau terima. Dia tahu. Kerana itu ketika Firaun mengatakan ana rabbukumul a'la, iblis menyesatkan manusia supaya lawan Allah. Bila Firaun kata aku Tuhan yang tinggi, iblis pun terkejut. Kata iblis, jahatnya aku tak berani mengaku Tuhan. Rupanya Firaun lagi teruk dari iblis. Masing-masing tahu wujudnya Allah, tapi lidahnya tak mau menerima hakikat Allah Maha Besar, Allah yang menciptakan, Allah yang menghidup mematikan. Ini kelompok-kelompok yang dikatakan mereka ni kenal Allah Ta'ala, tapi lidah mereka tak mahu terima. Ini namanya kafir juhud. Juhud, dia tahu tapi dia lawan. Kerana sombong. Ini penyakit sombong ni yang paling bahaya. Kerana itu Allah berfirman, aba wastakbara, dia enggan dan dia sombong takabur. Bukan sekadar enggan, tapi sombong diri, ego. Sebab tu kita ni jangan jadi kelompok yang ego. Ini kafir juhud. Dan antara mereka selain iblis ialah kelompok-kelompok orang kafir di kalangan Yahudi. Orang Yahudi, di mana Yahudi ni kita maklum, mereka ni adalah Bani Israel, anak cucu cicit Nabi Allah Ya'qub alaihi salam. Nabi Ya'qub ini digelar Israel. Jadi Nabi Ya'qub ni ada anak. Nabi Ya'qub ni ada 12 orang anak. 12 orang anak ni lah lahirnya Bani Israel. Bani ini anak-anak Israel. Israel itu merujuk pada Nabi Allah Ya'qub. Maka sebahagian Bani Israel ni beriman pada nabi-nabi mereka, sebahagiannya engkar. Allah ceritakan dalam Quran macam mana datang nabi-nabi kepada mereka. Ni cerita Bani Israel ni, Yahudi ni, yang Allah utuskan nabi. Antara nabi yang diutuskan pada mereka ialah Nabi Musa alaihi salam. Allah sebut dalam surah Baqarah, walaqad ataina Musal kitab, dan demi sesungguhnya kami telah berikan kepada Nabi Musa kitab, yakni kitab Taurat. Wa qafaina min ba'dihi birusul, lepas Nabi Musa Allah datangkan nabi-nabi. Wa imam, masa zaman Nabi Musa ada Nabi Harun. Masa zaman Nabi Musa tu ada Nabi Khidir, ada nabi-nabi yang lain yang hidup sezaman dengan Nabi Musa. Lepas Nabi Musa wafat pun ada nabi-nabi yang Allah dari Bani Israel. Wa ataina Isa bin Maryam, kemudian Allah utuskan pula dari kalangan Bani Israel Nabi Isa bin Maryam. Nabi Isa diberikan kitab Taurat, diberikan kitab Injil. Al-Bayyinat wa ayyadnahu biruhil qudus. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum
Allah sebut, maka apakah patut bila datang rasul-rasul ni bawa kebenaran daripada Allah Ta'ala, bawa perintah dari Allah, perintah tu tak sesuai dengan nafsu mereka, mereka pergi bunuh Nabi-Nabi itu. Punya jahat Bani Israel ni, dibunuh je Nabi-Nabi itu kerana hukum yang dibawa, perintah yang dibawa daripada Allah tu tak sesuai dengan hawa nafsu dia. Dia nak suruh hukum tu ikut nafsu dia, ikut selera dia. Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini, bima la tahwa anfusukum istakbartum, maka oleh kerana Nabi-Nabi ni bawa benda-benda yang Allah perintah yang tak disukai oleh hawa nafsu, kamu dengan sombong menolaknya. Fariqan kadzabtum, sebahagian Nabi kamu katakan dusta, wa fariqan yaqtulun, sebahagian Nabi itu kamu bunuh. Ini perangai Yahudi. Kemudian Allah Ta'ala sebut, wa qalu qulubuna gulf, dan mereka kaum Yahudi ini berkata, hati kami telah tertutup, kami tak boleh terima ajaran-ajaran ni. Ini kafir manusia, namanya kafir juhud. Juhud ni orang panggil jenis puak-puak suka membangkang, suka membantah. Sebab tu kita jangan jadi orang yang membantah perintah Allah. Ada je alasan tu perangai Bani Israel. Hadirin hadirat, bala'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Sebenarnya hati mereka tak tertutup, bahkan Allah melaknat mereka sebab mereka tu kufur. Allah sebut bikufrihim. Sebab apa jadi kafir ni tadi? Sebab perintah ni lawan, bagi perintah ni lawan, bagi perintah ni lawan. Baik tu kita jangan lawan perintah Allah, takut jadi kafir juhud nanti. Taat pada Allah, suruh semayang 5 waktu. Jangan ada perangai nak membantah titah perintah Allah Ta'ala. Dalam ayat yang seterusnya Allah Ta'ala sebut, walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqul lima ma'hum, dan ketika datang kepada mereka puak-puak Yahudi ni kitab dari Allah, yakni Quran, yang membenarkan apa yang ada dalam Injil, yang membenarkan apa yang ada dalam Taurat. Wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, sedangkan mereka ni dulu-dulu ni asyik minta supaya diberi kemenangan lawan puak-puak musyrikin penyembah berhala. Mereka ni tak sembah berhala. Puak-puak Yahudi ni mereka tak sembah berhala, tapi mereka ni jenis suka lawan perintah Tuhan. Ya, patut kita tengok puak-puak Yahudi mana dia sembah berhala. Yang berhala ni puak-puak Masihi, sembah Jesus, Hindu, Buddha. Jadi Allah sebut dalam surah, datang Nabi-Nabi bawa ajaran, mereka lawan, mereka bunuh. Dan bila datang pertolongan Allah Ta'ala pada mereka yang mereka dok minta supaya mereka menang lawan puak-puak musyrikin penyembah berhala, Allah bagi mereka pertolongan. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih, bila Allah datangkan pada mereka pertolongan yang mereka dok minta, datanglah Nabi tolong kami, datanglah orang tolong kami. Allah utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila datang Nabi Muhammad, kafaru bihi, kafir lagi dia orang ni, degil betul. Jenis dipanggil apa dia? Kaki bantah sungguh bapak ni. Fala'natullahi 'alal kafirin, Allah berfirman maka laknat Allah lah ke atas orang kafir yang macam ni. Kafir yang macam mana ni? Ni jenis bukan saja mereka ni dipanggil dilaknat, diazab. Ni jenis ni tak sembah berhala, ni jenis suka bantah perintah Tuhan. Suruh 5 waktu. Mengapa 5 waktu? Oh dahsyat puak-puak ni. Ni zaman kita ni mereka panggil nanti yang keempat tu dengan munafik. Tapi perangai dengan puak-puak kafir juhud ni sama. Ya, ni kafir juhud nama ni. Yang kedua. Ini siapa tadi? Iblis. Siapa tadi? Puak-puak Yahudi. Maknanya hati mereka mengaku ada Allah. Yang kafir pertama tadi langsung tak terima Tuhan. Ni dia tahu Allah ada, tapi perintah Allah mereka bantah. Baik, dan mereka tak mau nak mengaku adanya Allah Ta'ala di lidah mereka macam iblis tu. Kelompok yang ketiga,
dinamakan kafir ainad. Ainad dengan ain, inad. Kafir ainad ini orang kafir yang mengaku adanya Allah. Di hati dia tahu Allah ada, di lidah pun dia tahu Allah ada. Itu yang Nabi kata, Allah sebut dalam Quran, wala in sa'altahum, wahai Muhammad, kalau kamu tanya mereka siapa buat langit bumi, la yaqulun Allah, mereka akan kata Allah. Lidahnya mengaku ada Allah, hatinya mengaku ada Allah, tapi mereka tak mau ikut Allah. Ini namanya kafir ainad. Adapun sebab mereka ni tak mau mengaku Allah itu di lidahnya, walaupun tahu dan mengaku adanya Allah, tapi tak mau nak ikut agama Allah, tak mau masuk Islam. Ini namanya keras kepala, inad. Tahu antara mereka adalah Abu Talib. Dan antara sebabnya mereka tak mau meluk agama Islam adalah kerana mereka malu, ataupun mereka kata nanti apa pandangan orang lain pada aku. Itulah ucapan Abu Talib. Abu Talib dia tahu Nabi Muhammad betul, dia tahu Islam betul, dia tahu dan dia mengaku wujudnya Allah Ta'ala. Abu Talib pernah mengatakan, aku tahu bahawa agama yang dibawa oleh Muhammad adalah sebaik-baik agama manusia. Kalaulah tidak kerana hinaan dan celaan, cacian, aku ikut. Jadi penolakan Abu Talib tu takut apa orang kata. Kita jangan masuk golongan ni ya. Saya bukan tak nak sembahyang Ustaz, apa kawan-kawan kata ni kan. Sama perangai. Ini panggil ainat. Bukan tak tahu. Saya tahu Ustaz, wajib benda ni Ustaz, saya tahu. Habis tu kalau saya tinggalkan kerjaya saya ni, apa kawan-kawan saya kata, apa orang kata, apa ni kata, saya tak sanggup menerima celaan. Ini perangai ni ada pada sebahagian manusia yang tahu ini perintah Allah, ini adalah titah, dipanggil kehendak Allah, dia tahu. Ini namanya ainad. Na'udzubillah min zalik. Ini yang disebut walilladzina kafaru, bagi orang kafir ni mereka tempatnya azab jahannam, neraka jahannam. Yang keempat dipanggil kafir munafik, kafir nifaq. Kafir nifaq ini dipanggil munafik yang saya buat begini tadi. Ni kelompok ni mukmin fasik. Orang fasik ni tuan-tuan, dia beriman tapi dia dipanggil fasik. Besok subuh Jumaat Tok Imam baca surah Sajadah. Sebelum lepas daripada sujud, Tok Imam bangkit, tatajafa junubuhum anil madaji'. Tok Imam bangkit, nanti Tok Imam akan baca, wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Wa ammal ladzina fasaqu, adapun orang-orang fasik itu tempat mereka fama'wahumun nar, tempat mereka dalam neraka. Orang fasik ni dia tahu Allah wujud, dia beriman, dia tahu Nabi Muhammad Rasul dan dia beriman. Cuma dia kata, saya ni Ustaz malaslah sembahyang ni, saya malas sebenarnya. Dia tak menafikan, dia tak menafikan wajib sembahyang. Jangan menafikan ini dipanggil ingkar. Itu jadi kafir sungguh. Jadi orang fasik ini mukmin yang asi. Ini ala masyiatillah, kata ulama-ulama, besok hari akhirat Allah jelah atas kehendak Allah. Kalau Allah ampunkan dia, syurgalah dia. Kalau Allah tak ampunkan dia, masuk neraka dulu. Bersih dalam neraka, akhirnya merangkak-rangkak masuk syurga juga. Masuk juga syurga. Ini fasik. Na'udzubillah min zalik, minta jauhlah. Jadi fasik ini. Baik, ini dua belah kanan, ini dua belah kiri. Dua belah kiri ni
kafir. Kafir tadi ingkar, juhud, inad. Ada satu lagi namanya nifaq, wa munafik. Orang kafir ni tadi dalam hati dia tahu ada Allah, setengahnya kata memang Allah ada, cuma Allah ada anak namanya Jesus, Allah ada isteri namanya Maryam. Itu namanya membanyak-banyakkan Tuhan, bagi syirik. Ini kafir ni, na'udzubillah. Dia tahu, saya tahu Allah ada, tapi Allah ada Tuhan yang lain di bumi. Dia punya kroni. Tuhan ada kroni dia yang jaga sungai, yang jaga macam-macam pula ada dewa-dewa dia tu. Itu yang jadi Murugan, Krishna, Vishnu, Allah yang disembah-sembah. Baik tu kita kata hanya Allah yang kita sembah. Iyyaka na'bud, hanya Engkau yang kami sembah, kami tak sembah yang lain. Itu sebab jadi kafir tu. Baik, maknanya mereka ni menyembah yang lain dari Allah, mereka ni menganggap ada Tuhan yang lain dari Allah. Baik, munafik ni macam ni. Mereka tahu Allah ada, mereka tahu Nabi Muhammad Rasul, mereka mengaku mereka beriman, mereka kata mereka Islam, tetapi di belakangnya, di hatinya memang tak percaya. Tak percaya. Ini yang tuan-tuan baca dalam surah Baqarah ayat yang ke-8. Wa minan nasi may yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Wa minan nas, dan ada sebahagian manusia yang berkata kami beriman pada Allah dan hari akhirat, padahal mereka sebenarnya tak beriman, mereka tak percaya. Mulut dia kata kami beriman pada Allah. Engkaulah Muhammad Rasulullah, tapi belakang punya jahat. Kalau tuan-tuan baca dalam surah Munafiqun, ini wujud di zaman Nabi kita Muhammad, zaman berzaman. Zaman Nabi Muhammad duduk semayang dengan Nabi. Qalu nashhadu innaka la Rasulullah. Dia kata apa? Kami bersyahadah engkaulah Rasul Allah. Tapi belakang Nabi Muhammad, dia rancang nak bunuh Nabi Muhammad, dia rancang nak buat masjid untuk jahanamkan masjid Nabi Muhammad. Oh, ini munafik. Munafik semua. Mereka tak percaya dengan ajaran Islam, mereka tak percaya. Habis tu yang mereka kata mereka beriman, mereka sembahyang, Allah sebut dalam ayat yang ke-9 surah Baqarah, yukhunallah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah berfirman mereka menguluk-ulukkan Allah saja. Dan mereka memperuluk-ulukkan orang beriman, dan tidaklah mereka memperuluk-ulukkan melainkan diri mereka sendiri. Mereka tak sedar. Fi qulubihim marad, di hatinya ada penyakit, hatinya ada penyakit. Fazadahumullah marada, maka Allah tambah lagi penyakit hati dia tu. Walahum azabun alim bima kanu yakdzibun, bagi mereka azab yang pedih apa yang mereka dustakan itu, yang mereka tak percaya. Puak-puak ni tuan-tuan, kalau baca dalam surah Baqarah ni, betul awal-awal surah Baqarah tu cerita munafik ya. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Puak munafik ni bila jumpa orang beriman, dia kata kami beriman dengan Allah, kami beriman. Wa idza khalau ila syayatinihim, bila mereka tinggal kaum beriman, jumpa kelompok-kelompok yang kafir yang lawan Islam, qalu inna ma'akum, dia kata sebenarnya kami dengan puak munafik beriman tu kami pura-pura. Dahsyat sungguh orang ini. Innama nahnu mustahzi'un qalu inna ma'akum wa idza khalau ila syayatinihim, bila mereka kembali jumpa syaitan mereka, Allah guna syaitan ni. Puak jahat ni Allah panggil syaitan. Bila jumpa dengan syaitan mereka, orang yang tak lawan Islam, orang yang nak jahanamkan Islam, apa kata mereka? Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, sungguhnya kami dengan orang beriman tu kami uluk-uluk aja, kami pura-pura aja. Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah berfirman, Allah akan balas
apa yang mereka perolok-olokkan atas dunia. Masa bila tuan-tuan Allah perolok-olokkan mereka? Masa nanti waktu nak melintas titian sirat. Disebut dalam surah Al-Hadid ayat 13. Kisah bagaimana orang beriman, surah Al-Hadid ayat 12. Allah cerita orang beriman waktu nak melintas sirat. Orang beriman ini punya cahaya. Allah sebut dalam surah Al-Hadid, Yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bain aydihim wa bi aymanihim. Orang beriman ni waktu nak lintas sirat, Allah beri cahaya menyebabkan sirat mereka jadi luas. Bila puak-puak munafik pijak sirat, padam cahaya dia. Dia tengok orang beriman ada cahaya. Kata puak munafik, yauma yaqulul munafiqun wal munafiqat. Kata puak-puak munafik lilladzina amanu, kepada orang beriman, unzuruna naqtabis min nurikum, tunggu kami nak tumpang cahaya kamu. Waktu nak melintas sirat, nak tumpang. Masa inilah Allah suruh orang beriman, qila rji'u wara'akum, pergi patah balik. Itulah kata ulama-ulama, sesuai dengan ayat ini, atas dunia mereka memperolok-olokkan Allah dan orang beriman, nanti Allah akan permain-mainkan mereka di hari akhirat. Macam mana Allah permainkan mereka? Allah suruh orang beriman cakap dengan pak munafik, qila rji'u wara'akum faltamisu nura, pergi patah belakang cari cahaya kamu. Orang munafik ni pergi patah balik tuan-tuan, Allah buat dinding supaya dia tak boleh tumpang cahaya orang beriman. Allah permainkan mereka hari akhirat itu. Allah Rabbi ni munafik. Itulah kita minta berlindung daripada sifat munafik. Cuma munafik ni dia pecah pada dua kelompok. Satu dipanggil munafik i'tiqad, satu munafik pada amalan. Munafik amalan ni, kata ulama-ulama, munafik amalan ni mereka ni dianggap masih beriman. Munafik amalan ni yang itulah Nabi kata, bila bercakap bohong, bila berjanji mungkir, bila berkelahi melampaui batas. Yang ni dipanggil munafik pada amalan-amalan. Yang bahaya ni munafik pada i'tiqad. Ni munafik orang panggil apa? Pura-pura. Cakap orang putih apa panggil? Ini dipanggil orang pura-pura. Depan muka lain, Nabi sebut dalam satu hadis, orang ada dua wajah, dipanggil dua wajah. Depan kita wajah lain, belakang kita wajah lain. Ini orang dua wajah ni munafik nama dia. Munafik yang paling bahaya munafik i'tiqad. I'tiqadnya tersembunyi dalam hatinya, tak percaya Allah, tak yakin dengan Allah, tak yakin dengan Muhammad. Habis tu yang kau kata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, aku pura-pura je, aku tak percaya Allah, aku tak percaya Muhammad. Ni zaman kita ada, tapi mengaku Islam. Depan kita la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, belakang kita mereka kata no, sebenarnya Muhammad bukan Rasul. Ni ada yang munafik pada i'tiqad. Lepas kita teguh tuan-tuan dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, teguh ya. Depan kita percaya, dia kata dia Islam, tapi belakang kita kami tak percaya Allah. Kalau ada Allah, di mana Allah? Yang cakap ni Islam, dia mengaku Islam, saya Islam juga. Tuan jangan kata saya kafir, saya Islam, tapi di mana Tuhan? Yang kita sembah di mana dia? Duduk mana dia? Kami nak tangkap, kami nak bicara Mahkamah Putrajaya tuan. Oh gila buat ni dah. Na'udzubillah tuan-tuan, ini munafik, kita minta berlindung lah. Inilah yang Allah buat, walilladzina kafaru azabun hanam. Ini semua kafir-kafir yang empat ini tempat mereka azab jahannam lah. Khalidina fiha abada, kekallah mereka dalam jahannam. Jadi kesimpulannya kita mintalah
kita terus dalam beriman, maka itulah kita berdoa, Allah mahdina fiman hadait. Ya Allah, berilah kami hidayah, orang yang kau beri hidayah. Kita minta Allahumma ahyina bil iman, ya Allah hidupkan kami dalam iman, wa amitna bil iman, mati pun besok kami nak beriman, wahsyurna ma'al iman, himpunkan kami di mahsyar besok pun dalam keadaan iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman, masukkan kami syurga dengan iman kami ya Allah. Itulah kita berdoa lagi, kurniakan iman, teguhkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin hadirat, itu yang dapat saya bincangkan malam ini, supaya kita ingat manusia dia pecah pada 4 golongan ya. Ini mukmin, kita kalau boleh nak minta masuk kita dalam golongan mukmin hakiki yang sejati itu. Fasik pun tak mau. Walaupun orang fasik ni dia tak macam munafik. Munafik ni tak percaya Allah. Puak-puak fasik ni dia percaya Allah, dia tahu wajib. Tahu, saya tahu Ustaz mayang wajib Ustaz, dia tahu. Tapi saya tak boleh Ustaz, kata Nabi Muhammad bukan Nabi, kafir kita Ustaz. Habis tu malaslah. Dia jadi malas-malas ya. Ini masuk neraka juga esok masuk juga syurga. Itu pun alam masyiatillah, atas kehendak Allah lah. Ada juga yang tak masuk neraka atau syurga pun ada. Alam masyiatillah, atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa itulah yang dapat kita bincangkan. Semoga Allah teguhkan iman kita, masukkan kita dalam kelompok orang-orang yang beriman. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman nafi'a ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Fataqabbalallahu minna wa minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka